Ustaz, apa hukum meracung di kawasan kubur? Minum racun. Ha, mati tak boleh, tak syarat. Minum racun di kawasan mana pun tak dibenarkan. Meracung di kawasan kubur, meracung apa? Meracung rupu. Tak apa, meracung di kawasan itu lah. Di atas kubur tu, hamba sebut dah perbahasa bak tumbuhan yang tumbuh di atas kubur. Jangan ganggu kerana dia merupakan itulah orang. Dahlah mu ayat anak dia tak mari zikir tu. Sekurangnya rupu atas kubur tu berzikir untuk diri dia. Tak apalah, jangan duk racun nyanyo.